Jangan sampai jatuh. Tak payah jatuh. BMW. Berapa rat? Yes, kan? Okay, tu. Gerak je. Okey, tarik, tarik. Dia gerak. Mak. Tak nak cari. Cak. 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 Kau jahat lah, kau kacau dia. Kau kacau banyak sing tau. Ya. Asal tak? Ha? Apa dia? Asal? Tak. Dia.
Belum pergi. Aku nak isu. Metro ke apa? Cuba lagi. Okay. Okay, dah ke belakang. Mesti dia jalan lagi. Tok, lagi. Di belakang tu dia pula tarik tali tu. Ronde tak ada. Tak sampai tempat jam tu pun. Buku ronde tak ada. Tak sampai. Tak sampai lagi. Oh, luih lagi. Ha ni, kono-kono ni.
Bukan-bukan Zain, tak tahu. Yelah, masuk kan. Dia kan letak kunci kan. Letak kunci dia. Letak kunci. Dia punya jari. Semua dia tutup. Semua dia tutup. Mana pun nasib yang dia ikut. Dia cakap cerita ni cerita hantu belakang. Hantu tu seram. Siram ni. Dekat seram, siram. Okay. Sebab dia bagi kau. Belakang sini, belakang sini. Abang Yasin, belakang lagi. Okay, jom. Oh, pening dia tadi. Okay. Yang tu eh. Jadi aku mesti nak tidur tak tidur. Oh, 9 tidur lah tidur. Dia light sangat. Madi, okey Madi. Lighting okey ya. Okey, jom. Okey. Dah. Boleh bang. Oh, dah dekat, dekat telefon, Oh, okey. Dah. Okey, cantik. Jom. Abang Q tu eh, tarik tangan eh. Okay, Q pocong. Pocong nanti, tunggu tangan. Tangan first je, tetap kan? Haa. Jalan. Abang, kena laju sikit dia. Pocong. Abang, pocong kali kedua tetap kan? Haa. Dan pocong lah. Ni, Mat. Nampak, Mat? Sini. Okay. Tembak. Yasin lagi. Tempat tadi, Zain. Abang kata habis? Tak tahu. Ada lagi ke? Ada lagi. Bang!
Eh, pocong dia ada pintas depan ni nanti. Dia nampak ni dia terkejut. Dia masuk dalam dia pun terkejut. Lagi depan ni ni datang gelap kena. Ah, aku pula apa tu belum tahu. Apa tu orang muka dia? Bos. Boleh ke sebut nama dia? Boleh je, laju kan. Saya sugi dia. Macam ni lah. Macam apa ni? Apa itu ni? Kamarul. Bukan yang dunia tu. Yang lelaki tinggi negro tu. Hussein Bob. Hussein Bob. Tangan tu tak ujung macam tadi kan? Thank you.
Dia dah turun daripada forklift tu. Tu pocong boleh tengok dia orang. Lalu tepi mati ya. Sini. Tengok awak eh. Ah betul. Apalah kawan kau ni. Cakap lagi. Nak tengok dia lagi. Ha? Bos. Ya laju dia lagi, bos. Ha? Macam losing boat. Cakap pergi kubur lah. Atuk ada masuk lubang apa? Lubang kubur lah. Hanturan botol macam ni berani. Ni kawan kau ke? Panaslah aku pakai benda ni. Kau tolong buka boleh tak? Nak menakutkan kawan kau ni. Mana dia, bos? Aku pun tak tahu. Boleh dah tu, bos. Benar kau minta pasal takut dia. Ini macam mana ni? Jom.
Mampus. Okey, okay, boleh, boleh. Tambah sini lagi, bang. 128. Tambah tambah lagi. Okey. Patah balik. Jadi dia nak tambah pula. Saya juga. Pagar ni buka. Pagar ni dah buka setengah. Baik, baik, baik. Okay, kita tengok mana dia out. Okay, stand by. Eh, tak baik cakap dah. Tak ada, tak dengar dah. Orang takut, kau tak boleh nasihat. Okay. Chop to take one. Action! Sana ada?
Ini ya, ni ni kira. Ah, dorang silent, silent. Ah, tu sekejap. Yeah.
badan itu nak kenakan apa, diorang yang kena. Tapi teruk juga kena dengan tadi. Cuma kita tubuh lah, tak ada di dalam botol lah. Lah, badan luka aku juga. Yang bertajuk security sini habis sini. Video pula. Oh video. Oh, video. Jangan lupa saksikan. Eh, belum. Ha? Video tu awesome. Video. Awesome TV. Alright. TV. Awesome TV. Jangan lupa saksikan kami dalam Awesome TV. Sini. Sebut awesome TV. Awesome TV. Terbaik. Awesome TV. Yeah. Okay, kita boleh abang nak kena. Ni, kamera sini kita ada. Kita ada make it. Handphone. Handphone aku video lemak. Ambil je. Okay. Buat apa? Ambil je video. Apa-apa yang tanya. Tapi nanti dah habis baru soal. Ni apa? Alah, ni ada. Awesome TV. Nak video ni saya search eh. Hai. Jangan lupa saksikan kami security dalam channel Awesome TV terbaik dalam episod 11. Episod apa ya? Episod 11. Kisah benar seseorang. Ya, seseorang security. Jadi, moral of the story, jangan suka berkata keji. Saya Mazli dan saya Isma. Dan saya Wan. Dalam watak inilah nama dia. Jangan lupa saksikan filem terbaru kami. InsyaAllah akan di Pawagam. Berdekatan. Sini tak ada. Madras. Oh, Madras. Okay. Awesome TV. Okay. Terbaik. Okay, we are ready. Dekat mana?